Selamat bertemu lagi bersama Monet Vlog. Okey, hari ini saya akan masak menggunakan satu bahan masakan yang dipanggil sebagai buah empit, guys. Ha, ni. Okey. Ini kami orang Iban panggil buah empit. Buah-buah yang apa ni, buah hutan lah. Pokok dia tumbuh di tebing-tebing sungai. Lepas tu bila buah dia, buah dia macam bentuk, nanti saya tunjukkan ada contoh dia dekat atas ni. Buah dia gugur, jatuh ke dalam sungai. Buah yang hanyut tu orang kumpul, kemudian diproses dengan cara mengetuk, ketuk-ketuk, tencang-tencang orang, guys. Maka keluarlah ni, ni. Cuba tengok ni. Tengok dengan secara lebih dekat. Inilah buah empit. Kalau dalam bahasa Melayu Sarawak, ini dipanggil buah pelajo ataupun buah pelanjau. Kalau kami panggil ni buah empit, guys. Harga dia bukan murah. Kalau satu piring, dia RM5 harga satu piring kecil. Bukan mangkuk lah, piring kecil tu sikit saja, harga RM5. Okay, sukar didapati, sangat susah didapati. Okay guys, buah ni juga kalau dekat Sarawak, buah ni kalau dia tak ada musim, kalau dia ada pun dalam 10 tahun macam tu baru ada buah dia kadang-kadang lah. Pokok dia tak berbuah selalu. Lepas tu ini bila diproses akan menghasilkan minyak. Minyak yang orang Sarawak panggil minyak sekiu. Minyak tu sangat-sangat berharga. Kalau dekat Sarawak orang panggil emas cair minyak ni, minyak di apa peroleh daripada buah empit ni. Minyak dia, cara prosedur korang boleh tengok, memang ada dekat mana-mana video ke sebelum ni ke, dekat Google korang boleh tengok juga cara pemprosesan menghasilkan minyak sekiu. Kalau demam, campurkan dekat nasi, dia akan meningkatkan rasa makanan tu, okay? Minyak tu sangat mahal. Dan buah ni juga orang panggil sebagai badam, macam kacang badam, guys. Rasa dia sebiji macam rasa kacang kacang badam. Okay, tanpa membuang masa, kita bergerak ke dapur. Sekarang saya nak masak ni bahan masakan ni, buah empit ni. Okay, stay tune guys. Okay, untuk bahan-bahannya sangat simple. Kita hanya gunakan cili padi merah dan hijau, ikan bilis, bawang putih dan bawang merah. Ini sahaja. Okay, ni tadi buah empit dia ataupun buah pelajo, ataupun buah almond, almond Sarawak, badam Sarawak. Okay, kita mulakan. Okay, kita masukkan minyak. Kita goreng dahulu ikan bilis supaya ikan bilis tu rangup, ya guys. Masukkan ikan bilis. Okay, bila ikan bilis dah rangup, kita masukkan bawang dan cili. Kita goreng sampai garing, kekuningan. Okey, bila dah garing kekuningan macam ni, baru kita masukkan buah ni tadi, buah empit. Rasa
rasa dia sedikit macam rasa kacang. Okey, lepas tu saya akan masukkan bahan perasa dia seterusnya. Sebab ni dia tak perlu masa yang sangat lama masak, dia cepat masak guys. Masukkan garam. Masukkan lagi nombor tu, okey. Cuma bahan tu sahaja. Ada setengah orang dia orang goreng juga kacang ni, kacang mas. Dia orang goreng buat mesti ni goreng deep fried. Dia jadi macam kita makan kacang biasa tu lah. Kalau macam ni saya masak saya masak buat jadi lauk lah. Kita dah tambahkan bahan perasa dia. Sekarang kita just tunggu buat mpek ni masak. Sebab dia dah mula lembut empuk. Sekarang saya nak rasa dia pula guys. Kita nak rasa dia. Nah ni, macam ni rupa dia. Buah empit ataupun buah pelajur. Sedap. Dia berlemak. Rasa berlemak guys. Berlemak dan ada hujung-hujung dia tu ada rasa macam apa? Berkacang. Okey, punya ni lauk buah empit dah siap. Tengok guys, dah siap. Sekarang saya tutupkan api. Dah masak menu saya hari ni. Macam ni lah guys, rupa dia buah empit yang digoreng. Dah siap, senang saja. Cuma buah ni sangat jarang kita nak jumpa bukan selalu ada. Okay, sekarang kami nak makan pula guys. Itu sahaja daripada Monet Vlog. Jangan lupa like, komen dan subscribe Monet Vlog.